Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat petang pada rakan-rakan semua. Hari ini saya akan berkongsi lagi satu ilmu ICT berkaitan dengan QR code ataupun kita panggil dalam bahasa Melayu QR. Okey, yang mana sekarang ni banyak program banyak digunakan di dalam mana-mana sahaja yang kalau kita pergi even dalam wallet, e-wallet pun kita pakai QR code. Tapi macam mana dia berlaku dan macam mana kita nak generate sendiri mengikut keperluan kita. Okay. So jangan risau, apps ni adalah percuma. Okay. Dan kita boleh gunakan secara meluas. So kita akan hands on lah sama-sama kalau siapa yang buka laptop, kita boleh hands on dan saya akan record juga dalam email sijil nanti saya akan share juga record yang kita buat sama-sama ni. Alright. So saya akan sharekan screen. Okay. Okay, contohnya macam kita nak share form kita ni. Okay, form kita ni ke peserta, maksudnya sekarang lah, macam sekarang ni saya ada dah buat borang kehadiran untuk latihan ICT ni. Jadi macam mana kita nak hasilkan QR code? Okay. So yang pertama sekali kita mesti dapatkan URL link. Okay, yang URL link. Jadi URL link ni kalau ikutkan panjang kan? Ni panjang ni. So macam mana kita nak pendekkan? Pertama sekali adalah kita pergi dekat butang sen. Okay. Dekat area yang macam link ni. Okay. Ini adalah shorten link. Okay. So kita shortkan dia dan kemudian kita copy. Okay. Kita copy untuk dapatkan URL link. Kemudian kita tutup. Okay. So apps ataupun software yang kita akan gunakan secara online ni adalah Unitech. Okay, dia punya website dia. Sekejap saya copy, share dalam ruangan chat supaya cikgu boleh buka terus. Okay, ini website dia. Unitech.io QR code. So dia adalah percuma. Tak perlu login, tak perlu sign up. Tapi kalau kita katakanlah kita sign up ataupun login, dia bagi free 3 kali saja kita nak generate. Tapi kalau kita tak sign in pun masih lagi boleh guna. Okay. So okay, kita tengok. Okay, pertama sekali kita akan dapat ni. Dan tadi kan kita ada copy kita punya link tadi. Link yang ni tadi. Okay. So kita akan pastekan ke dalam ruangan enter URL. Dekat sini. Nombor satu. Nanti kita tengok apa ada tak apa semua. Okay. So kita akan paste kat sini. Dan kita klik confirm. Okay. So ini yang basic punya. Tapi kita akan boleh buat macam-macam template. Okay. Kalau ikutkan company yang join benda ni macam Body Shop, Giant apa semua, mereka menggunakan QR code generator ni. Okay, apabila kita dapat ni, okay, kita boleh custom ni. Yang cakap, saya kata boleh custom. So sama ada kita boleh pilih template yang ada, sedia ada ataupun kita nak buat sendiri. Okay. So bahagian color, sama ada kita nak buat single color, ini single color, overlay, image ataupun shaded color. Okay. Kalau overlay image, maksudnya kita boleh pilih gambar. Okay, contohnya saya nak pilih gambar logo sekolah. Okay. So nanti dia akan klik upload, dia akan ikut logo ni. Okay. So tak cantik lah pula kan. Jadi jaranglah kita menggunakan logo sebagai overlay image. Okay, so saya lebih prefer menggunakan shaded color. Maksudnya ada dua color, two tone, warna gradient. So kat sini kita boleh pilih lah sama ada kalau kata nak warna
Okey, tukar kalau kita nak warna biru merah. Okey. So, dan dia tak boleh terang sangat. Kalau dia terang nanti dia tak boleh baca. So dia tukar sendiri. Okey. Dah siap semua color ni. Okey, saya harap yang ada buka laptop ni boleh cubalah sama-sama. Ke semua dengar saja, tak buat. Ada yang bersama saya bersama-sama hands on? Sekejap. Bawa on PC, bawa sampai rumah. Ah, okey. Siapa tadi angkat tangan? Sekejap, saya tengah try. Ah, okey. Cikgu Anis tengah buat. Alright. So, buat Google Form dulu. Create Google Form. Satu Google Form. Buat kosong pun tak apa. Yang penting dapat link dia. Kemudian masuk dekat Unitech ni. Saya ada share dekat sini. Kemudian cikgu copy link dia. Yang kita buat shorter link tadi. Kemudian kita copy kat sini. Kalau panjang sangat nanti dia punya ni terlalu panjang. Jadi kita shortkan dia. So, kita tunggu dulu. Macam mana nak shorten link, saya tunjuk balik. Pergi dekat bahagian butang send. Kemudian pergi dekat nombor 1 surat. Nombor 2 ni shorten link. Okay, pergi nombor 2, klik shorten URL. So dia akan pendekkan kita punya URL yang panjang tadi. Okay. Apa-apa link lah. Boleh buat. Alright. Okay, sudah? Okay, Cikgu Farah dah buat. Cikgu Dayang dah on PC? Belum Baru lagi. on. Ada Baru on slow dah. sikit. Okay. Hari ni suara saya tak berapa ceria sikit. Bukan sebab apa, letih dah kot. Pagi tadi kan semua kelas ganti. Jadi dia punya tone tu makin slow. Dah petang kan. Tapi tak apa. Itu tak mematahkan semangat saya untuk sharing dengan you all. Alright. So dah dapat URL. Okay, dah dapat URL. Kita sama-sama pergi copy dan paste dekat bahagian nombor 2. Enter your URL kat sini. Kemudian klik confirm. Bila klik confirm, okay, so kita pergi kat bahagian template. Okay, template dia dah sediakan yang pilihan yang kalau kita malas nak customize. Tapi kita boleh juga customize mengikut warna yang, contohlah program yang cikgu jalankan tu ada warna tema. Jadi cikgu nak ambil warna tema tu. Okey. Macam mana cikgu nak dapatkan warna tema tu? Apa yang cikgu boleh buat? Sekejap. Sebab saya selalu nak dapatkan warna tema, warna kod tu melalui Photoshop. So bila kita screenshot, jadi kita boleh bawa dia punya pen tu dan kita sentuh dia akan keluarkan code color. So tapi saya rasa cikgu boleh juga guna PowerPoint. Okay. Cikgu guna PowerPoint, cikgu screenshot, kemudian cikgu bawa warna pen tu, kemudian cikgu ambil code color. Code color ni lah yang kita akan paste dekat sini. Okay. Kita cuba. Okay, kita cuba. Saya cuba screenshotkan warna ni. F11. Okay. Kemudian saya akan buka PowerPoint. Okay, so sekejap So kita tengok PowerPoint. Okay, macam mana kita nak dapatkan warna? So pergi dekat
Setelah kita ambil, kita insert apa-apa textbox. Okay, textbox. Kita letak kat sini. Okay, kita type. Ini cara-cara yang mudah lagi lah. So, kita ambil, nak warnakan dia. Eye drop. Eye drop ni kita boleh ambil dekat sini. Okay, eye drop. So, okay. Macam mana kita nak dapatkan bacaan bacaan eye drop ni tadi? Dia punya code color tu. Kita pergi kat more color. Okay, dekat sini. Nampak tak? Code color ni. Kemudian kita copy. Okay, kemudian copy. Kemudian kita paste. Kita paste kepada page. Yang ni. Okay, so kita paste. Jadi dapatlah warna ni. So inilah code color. So tak semestinya guna Photoshop, kita boleh guna apa ni? PowerPoint untuk kita dapatkan code color yang kita nak mengikut warna tema. Alright. Setakat ini dah sampai belum? Ke masih lagi dekat bahagian buat Google Form? Tak perlu, cikgu tak perlu buat Google Form. Cikgu just create saja, tak perlu tak apa-apa. Just ambil saja dia punya code, dia punya URL. Okay, dapat? Okay, kemudian dah, dah cikgu dah yang? Dah. Okay, sampai takat ni dah eh? Okay, kemudian bila kita dah pun dapat kod yang kita nak, apa semua. Okay, dekat sini kita boleh testing. Ikut kreativiti kita nak vertical, inverse diagonal, radial. Okay, diagonal. So, cikgu boleh pilih ikut apa yang cikgu kehendaki. Okay, cikgu boleh pilih, cikgu boleh explore mengikut kreativiti cikgu. Okay, kalau cikgu nak macam apa sekalipun berdasarkan apa yang cikgu nak lah. Okay, kemudian bila ya eh. Okay, bila kita dah puas hati dengan warna, kita pergi bahagian look. Okay, look ni yang kita akan mengubahkan design modul dia dan juga eye. Ini mata dia. Ini adalah dia punya QR. Sebenarnya QR code dia baca dari eye. Okay, dia baca dari eye. Data ni disimpan dalam eye. Tapi tulisan kita yang panjang-panjang ni disimpan dalam aksara ni. Ini kita panggil aksara. Disimpan dalam bentuk modul. Okay, tapi bila kita scan tip, dia baca yang ni. Alright. So, dekat sini cikgu boleh pilih look macam mana cikgu nak. Strong ke. So, dia akan berubah lah. Nak bentuk dot-dot ke. Okay. Macam tu dot. Okay. Kemudian mata dia. Cikgu nak petak ke, nak shield ke, terpulang pada cikgu. Okay. So katalah kita dah puas hati. Okay, color kita nak vertical. And then macam ni. Okay. So look kita pun dah puas hati nak macam ni. Okay. So kita akan terus pergi logo. Okay. Dekat logo ni, okay. Dengar betul-betul. Logo ni dia ada maximum size. Okay, dia 500 kilobyte sahaja yang dibenarkan dan formatnya adalah JPEG, PNG, BMP dan GIF sahaja. Kalau JFIF ke apa yang baru-baru yang sekarang ni, macam contohnya kalau ada menggunakan Apple dia ada dia punya extension file dia sendiri, file format dia sendiri. Tapi secara generalnya image punya format JPEG, PNG, BMP dan GIF, GIF ni. Okey, contohnya saya nak letakkan, okey, katalah saya nak letak logo muka sendirilah. Okey, okay, saya letak muka sendiri. So, apabila kita dah choose file, kemudian kita upload.
Tu adalah muka saya kat dalam ni. Dekat sini sama ada kita nak besarkan ataupun kecilkan. Untuk evacuate ni sama ada kita nak dalam bentuk, kalau kata bentuk tak ada bentuk, apa ni? Maksud saya dia tak ada frame dan juga ni ada frame. Ataupun okeylah kita nak pilih nak letak logo. Okay, saya letak logo sekolah. Logo ni saya dah edit lah untuk saya punya. Okay. So kalau excavate the logo ni, maksudnya dia nampak ada putih kat sini. Kalau kita letak no, dia akan duduk atas dia. Macam tu. Okay. Nanti kita tengok. Tengok okay. Kalau kalau kita ni dia akan jadi putih ni. So kita boleh tarik. Ni. Dan kemudian kita center the logo. Kemudian kita save. Okay. Kalau kita yes, dia ada petak putih. Ni petak putih. Dia akan pisahkan supaya gambar tu tak bertindan dekat modul QR code ni tadi. Okay, setakat ni. Boleh buat dulu. Gambar cikgu boleh pilih lah. Dari cikgu punya apa desktop dalam hard disk masing-masing. Okey, dah buat. Okey. Kemudian apabila kita dah puas hati logo kita saiz besar ni, okey, kedudukan dia dalam center. Okey, seterusnya kita pergi bahagian kita dah puas hati. Okey, katakanlah saya tak puas hati saya nak ubah color, tapi saya nak letak satu single color pun boleh, dia masih lagi boleh. So ikut pada kehendak masing-masing ni boleh tukar. Or boleh match dia. Ni sebab kita dah pun ni. So ada tiga color kita boleh pilih. Look pun kita boleh pilih. Once kita dah pilih, kita boleh lagi tukar sampai kita rasa puas hati. Okay, dah puas hati. Kemudian, okay, kita download the QR code. Okay, sebelum kita download, cuba kita scan. Okay. Cuba cikgu, cikgu dapat scan tak? Guna handphone. Saya besarkan eh. Tengok apa yang keluar. Cikgu dapat scan? Itu cikgu scan. Dia keluar apa? Keluar tak form kehadiran? Dapat. Dapat eh? Okay. So maksudnya data tu dah masuk dalam I dia. Okay. So bila kita dah scan, sebelum kita nak download QR code ni, kita kena cuba dulu. Takut nanti kita buat-buat tak dapat scan. Susah. Jadi bila kita dah scan dapat masuk, okay, so kita download the QR code. Okay, kemudian kita pilih next. Okay, kemudian download QR code. Dia akan save ke dalam bentuk WinZip ataupun dia extract, ni lah, dia compactkan. Okay. Kemudian kita akan tengok eh. Okay, saya stop sharing kejap. Kita akan tengok apa dia punya hasil dia. Kita saya ambil your entire screen lah. Senang sikit. So tak payah saya tukar-tukar a window ni. Okay. So kita pergi ke ni tadi. Okay, so kita buka. Show in folder. Okay, so kita extract dulu. Okay, ni kita punya file tadi. Dia bagi bentuk, ada tiga bentuk kat sini. Okay. Yang pertama, bentuk macam ni.
bentuk landscape, kemudian portrait, dan yang terakhir adalah QR code sahaja. Yang dalam bentuk kad tu, ayat tu tak boleh tukar ke? Okey, nak tukar ni, ayat ni. Ada Ah. okey, kalau saya selalu tukar, saya guna Photoshop. Oh, padam je lah. Nanti padamlah buang ni sebab dia kan warna ni putih. Okey, nak tengok macam ni saya tukar. Okey, contoh ah, saya tunjuk satu. So, saya buka guna Photoshop. So dekat sini kita boleh tukar, tapi kalau kata tak dapat tukar, cuba guna PowerPoint. Okey, yang macam ni saya boleh tukar. Okey. So, saya akan padamkan dia. Okey. Padamkan dia. So, ayat-ayat ni kita tak nak kan? Okay, katalah nak tulis ini. Okay, tulisan kita nak warna dia boleh. Okay, warna ni lah. Okay. Sila imbas kod QR. Okay. Oh ni. Okay, katalah kat atas ni kita nak letak. Kod QR kehadiran latihan ICT 3/2022. Okay. So, jadilah macam ni. Kalau ada Photoshop. Okey, katakanlah tak ada Photoshop. Okey, kalau tak ada Photoshop, kita cuba yang memanjang ni. Okey, kita cuba copy. Copy. Kita buka PowerPoint. Okay. So, kita paste. Okey, dapat. Okey, kita dapat masuk. Okey, kemudian yang penting yang ni dulu. Kita kena ubah dia punya saiz. Pergi dekat bahagian design, kena ubah slide size ni. Custom. Size dia berapa? Sekejap. Saya tak dapat ni. Saya nak tengok size dia berapa. Kenapa nanti you all boleh tahu terus. Kalau yang panjang ni, image size dia 3. Kalau dalam bentuk CM 1135 158. So di dalam inch, kita nak dalam inch. So dalam inch 5347. And then dia punya bawah ni 8819. Baik. So kita tarik je. Right. So kat sini kita send back. Okay, so kat sini kita boleh letak ayat lah. Letak ayat kat sini. Okay, macam mana nak padam yang ni? Kita gunalah trick. Insert. Shape. Tutuplah dia. Ni trick lah.
So, shape fill, putih, outline, no outline. So, hilang. Jadi, kita letak ni kat atas. So, ini kita bring to front. Okay, so kat sini bolehlah. Apa tadi borang? Kehadiran. Kehadiran. Latihan. Kapasiti. Tiga. Flash 2000. 2022. Okay. So. Lagi. Okay. Warna. Kita nak warna ni. Okay. Warna. Hello. So kat bawah ni ada ayat sama juga. Kita copy. Insert shape. Kita tutup ayat dia. Kita ambil warna putih. Kemudian no outline. Okay. Copy. Eh, sorry. Ini ayat dia. Okay, kita tulis ni. Bullet in bus code QR. So yang ni kita delete lah. Delete ni. Right. So dah puas hati macam ni dan ni apa semua. Ada lagi tulisan kecil ni. Kecil ni ada. Okay. So kita nak bentuk dalam image, kita pergi kat file. Kita save as. Okay, saya masuk dalam desktop. Pergi dekat bahagian. Nak PDF pun boleh. Nak JPEG pun boleh. So kita ambil JPEG lah untuk bentuk file. File image. Okay. Code QR. LDP 3. Kemudian kita save. Oh, slide. Okay. Okay, so kita tengok. Jadi tak image. Okay. Mana tadi? Mana kot QR? Dalam desktop kan tadi? Ya tak. Tak nampak lah pula dia punya tu. Oh, dia dalam dalam folder. Okay ni ha. Ha kan? Dah jadi. So tak ada Photoshop pun tak apa. Kita boleh pusing-pusing dia guna PowerPoint. Cuba scan dapat tak? Try boleh scan. Isi terus kehadiran eh? Ha? Boleh isi terus kehadiran eh? Ha ni kehadiran lah ni. Boleh isi. Kehadiran kehadiran hari ni. Boleh masuk kan? Dapat tak masuk? Dapat. Jap jap cuba cuba. Ya, saya cuba saya buka balik ya. Alright. Okay, so saya tengok dari inilah, saya monitor dari sini. Dapat tak you all isi? Isi terus. Isi teruslah. Alang-alang scan terus isi. Okay, kejap eh. Saya tengok. Saya buka dari form. Okey, ada dua orang dah masuk. Oh, tiga dah. So, boleh scan lah terus. Ambil QR code ni, isi kehadiran.
Baru 3 orang isi. Yang lain-lain bolehlah isi terus. Okey, dah 4 orang. So nampak dia presentable kan? Kita boleh customize dia macam-macam bentuk. Ikut kreativiti kita. So tak adalah dal kita tengok warna hitam, putih. Ni berkala-kala sikit lah tapi kena kreatif lah. So kita boleh tempel. Sebab saya gunakan ni dah lama. So saya apply dekat maklumat komputer untuk login masuk login apa ni kehadiran masuk menggunakan makmal dan juga sekiranya nak menempah bilik khas yang under pengurusan ICT lah. Jadi saya menggunakan QR code lah untuk cikgu-cikgu di SK Lutong guna untuk penempahan dan juga login masuk bila mereka dah gunakan. Dan report tu saya akan simpan bila sampai penilaian untuk PBBP. Siapa yang dah guna makmal komputer apa semua, dia akan dapat, saya akan bagi mereka secara personal lah. So mereka boleh gunakan itu sebagai evidence lah. Jadi data kita ni akan selamat simpan dalam Google Form macam tu. Tapi tak boleh lah buat untuk buka pintu kan. Dia bukannya QR code yang ni. Tu dah 9 orang respon. Okay. Ada soalan? Senang je kan? So petang-petang ni adalah kita heavy sangat belajar just untuk sharing. Sharing secara kata bersantai. So boleh apply dekat apa nama? Kita punya kelas, contohnya cikgu nak guna untuk scan apa sajalah atau program pertandingan ke apa semua. So tak ada masalah. Nak buat buku program ke, okay, kita dah simpan data tu, kita just pegang kod QR tu, kemudian share dengan orang ramai. Tapi kita punya QR code kita ni, apa kita panggil, lebih menarik lah perhatian orang sebab kita boleh customkan dia secara mudah. Ah, tak dapat scan. Cikgu Duri tak dapat scan? Guna handphone. Ah, okay, okay. Okay, okay. Siapa yang tak dapat scan, okay, saya share teruslah link kehadiran. Okey, dapat. Okey. So dapat ah. Okey, ada Cikgu Indo dapat. Okey. Ah sudah Cikgu Osman sudah. Okey, kejap saya tengok. Yang dah scan ah. Kita tengok siapa yang dah scan dalam ni. Ada baru 10 orang. Cikgu Osman, Cikgu Dayang, Cikgu Farhah, Cikgu Baiti, Cikgu Anis, Cikgu Clement, Cikgu Dorina, Cikgu Indon, Cikgu Jan dan Cikgu Farah. Yang lain-lain tak dapat. Cikgu Dayang tak dapat. Tak dapat scan ke tak dapat link? Scan dapat tapi saya guna handphone dan scan. Okay, okay, okay. Hey, Cikgu Lungi. Long time no see. Okay. Cikgu Dayang tak dapat scan ke tak dapat gambar tadi? Tak dapat apa? Tak dapat scan ke tak dapat gambar? Tak dapat scan. Dia jadi macam mana tu? Dia jadi error ke? Okay, selalunya jarang jarang dia akan ada error kecuali cikgu guna scan scanner apa? Scanner handphone ke, maksud saya guna kamera handphone ke ataupun menggunakan apps. Ada setengah menggunakan apps, ada setengah dia menggunakan Facebook. Ada setengah macam contohnya kalau iPhone ni dia guna kamera dia boleh scan terus baca. Macam tu. Cikgu Dayang guna apa? Guna scanner apa? Scanner apps ke ataupun scanner kamera? Oh, kamera. Cikgu ada apps untuk QR?
Cikgu pakai iPhone ke? Okey. Sekejap, siapa yang pakai iPhone lagi kat sini ya? Okey. Tadi Cikgu Farhah mana Cikgu Farhah? Mana dia? Tak nampak pula nama dia kat sini. Saya. Okey, Cikgu Farhah. Cikgu Farhah tadi pakai scan guna apa? Guna handphone ke ataupun Guna kamera, kamera handphone. yang guna iPhone. Kalau guna iPhone je scan guna kamera. Tak dapat ke Cikgu Dayang? Betul. Bukan barcode Cik Azlan. QR code. Barcode tu yang paling panjang tu. Okey. Kat sini saya nak bagi penjelasan lah. Barcode tu adalah yang panjang-panjang. Macam contoh kita beli cekedi kan. Apa nama keropok ke apa. So dia akan ada yang panjang-panjang tu. Okey. QR code ni yang bentuk petak-petak ni. Itu beza dia. Kod buku, kod buku. Kan barcode tu yang paling panjang tu yang ada nombor 1569 apa semua tu. Itu barcode. Dulu-dulu kita pakai barcode, sekarang kita pakai QR code. So contohnya, okey. Lupa saya nak tunjuk. Okey, kita itu yang menggunakan link eh. Okey, cuba kalau kita tengok untuk katakanlah kita nak guna untuk share nombor phone. Bagusnya dia, selain daripada untuk share benda-benda macam ni, kita tengok jenis type dia. Business card, okay. Kalau katalah kita nak bagi maklumat, ni kod rahsia dengan pasangan kita ke, nak tulis surat panjang ke kan. Malas kita nak type panjang-panjang, kita bagi QR code pun boleh. Nombor phone, kita tak nak dedahkan nombor phone kita ke orang. Kita buat QR code pun boleh. Email, SMS, okay, ke lokasi kita, share location, calendar dan juga password wireless network kita. So, dekat macam-macam QR code ni. Business card ni lebih kepada ni lah, macam contohnya kita malas nak save nama apa semua, so kita hubung je kat sini. So nanti bila dia dapat scan QR code, dia terus masuk dalam kontak. Tak payah dia nak type sesuatu. Okay. Kan menarik tak? Teks ni kan ni. Kita nak tulis kod rahsia nak nak mengata orang tak baiklah mengata orang kan bila post surat ni. So maksudnya menarik, ada menarik. Message kita nak secara rahsia. Okay, kod rahsia. So kita boleh hantar QR code. Tak adalah panjang-panjang macam tu. Boleh explore dan dia sangat menarik. Ni dia bagi jugalah. Dia bagi scanner dia sendiri. Dia punya e-book pun ada. Dia ajar-ajar macam mana. Tapi tadi saya dah ajar kan. Macam itulah kegunaan dia. Okay. Dah ni ke? Semua dah isi kehadiran? Dah isi kehadiran ke semua? Ke tak dapat lagi? Okey lah, saya share balik kehadiran secara hyperlink URL eh. Sekejap, saya sharekan. Okay. Ada soalan? Boleh buat terjahat ni Hira. Betul, kita boleh apply dengan, tapi budak-budak kena buat handphone. Itulah masalah dia. Tak apa, dia ada cikgu. Kalau kita nak buat pertandingan dengan sesama sukan nikah kita kan. Biasa. Sukan hari keluarga, sekolah ke apa kan. Boleh tu. Penganjur boleh guna QR code. Buat banyak, lepas tu dia cari jawapan. Ya, Cikgu Lungi. Nanti saya akan share video di dalam email e-sijil nanti. So, ya boleh share video meeting. Jangan risau. Okay, so kalau tak ada soalan, saya nak stop recording. So, kita boleh ambil gambar. Dah habis dah kelas kita hari ini. Sekejap je kan? Hari ini tak tak lama, tak susah pun. Sebab kita nak bersantai-santai je sementara tunggu waktu berbuka. Okay, betul eh? Tak ada soalan, saya nak stop recording.